Dulu waktu Yaya kecil-kecil, Mak Nur pernah mengalami satu situasi mana Yaya batuk tak berhenti sampai air dah macam berunsing dah buntu. Air ni jenis macam kalau dah cuba macam benda air macam tak kisah apa, you suggest lah apa untuk air akan sanggup cuba. Macam tu, air jenis macam tu. So adalah satu manusia ni suggest kat air satu minyak herba ni, minyak herba asma ni. Ingat lagi minyak ni waktu Yaya kecil-kecil. Dia batuk buka kahak tu kan. Air macam mana air nak bagi dia tidur lena dan sebagainya. So ada orang suggest minyak herba asma ni. Okay, lepas tu I pun gunalah beli. Dia macam minyak gamat tau. I tak tahu apa benda minyak herba. So I pun pakai sapu kat belakang, sapu kat depan dengan kat belakang. Lega weh. I memang heran sangat. Dia jadi macam lega budak tu, lega. Batuk dia pun loosen sikit, phlegm betul. I tak tahulah apa benda komposisi dalam ni, tapi dia kata ini adalah persediaan tradisional. Sila rujuk kepada ahli farmasi doktor jika simptom berlarutan. Dilarang bagi wanita mengandung untuk external use sahaja. Tapi untuk batuk-batuk yang kahak-kahak tu, Mak Nur lepas daripada tu Mak Nur memang guna. Kalau batuk kahak, I guna ni. Dan bila ada baby baru, aku beli lagi 2. Itu yang dulu punya. Jadi 2 jenis. Memang I tak tahu siapa yang pernah cuba. Korang boleh bagi tahu tak minyak herba asma ni ada apa benda dalam ni. Sebab memang untuk batuk dan macam batuk kahak, tidur kong-kong batuk tu, dia macam buat anak I tidur tu lebih lena. Itu je yang I punya fokus. Kan? I tak tahu siapa yang pernah guna. Bagi tahu I. Tapi I memang suka ini yang dulu punya. Lepas tu I beli yang ni pula, 2 ni. I rasa memang best gila. Lepas tu waktu I beli tu I riki-riki kan. Rupanya ada produk lain juga. Aku kan suka membeli kejap. Rupanya dia ada madu juga. I grab ni satu madu. Lepas tu sebab Anis kan nak menyusu kan, I beli madu kurma merah. Sebab kurma merah ni kan memang bagus untuk breastfeeding kan. Lepas tu alang-alang sebab I tengok dia ada hali bentuk, aku cuba juga, I try. Lepas tu macam biasa I memang suka olive oil. Mana tengok dia ada olive oil, I beli olive oil sekali. Dan habatus sauda. Ini paling best. Walaupun aku benci rasa dia, memang aku tak suka langsung rasa habatus sauda, tapi sebab dia punya kebaikan memang terlampau bagus, I beli. I memang pakai setiap pagi, spray kat dalam mulut. Best. Dia ini dibagi. Okay, back to our question, to my question. Siapa pernah guna minyak herba asma ni, tolong bagi tahu Mak Nur apa yang ada dalam dia, sebab dia memang melegakan tidur anak saya yang batuk. Boleh tak siapa-siapa yang pernah guna, tolong komen jap. I memang suka dia dulu lagi. Tapi I tak tahu benda apa kat dalam. Tapi bau dia macam minyak gamat sikit. Comment, like and share. Bye.